ni eh tajuk bab 32 keutamaan kaum lemah fakir miskin dan orang-orang yang tidak dikenali bab ke-32 a uh, muka surat 348 jumpa tak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa khabar semua Alhamdulillah sehat Cinta Allah Cinta Rasulullah Cinta Al-Quran Bahagia Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Hamdan lillah Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa ashabihi awliya'illah رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحان الله kita bagi laluan azan dulu ya Allahu akbar Allahu akbar Thank you. Alhamdulillah, Alhamdulillah InsyaAllah tajuk pada malam ini Daripada kitab Riyadus Salihin Keutamaan ataupun kelebihan Kaum yang lemah, fakir miskin Dan orang-orang yang tidak dikenali di kalangan kaum muslimi Orang lemah, orang miskin, orang yang tak glamour, orang yang tak dikenali Ada tak di kalangan kita yang termasuk dalam golongan ni? Ada ni, duduk kat sini ni Tak glamour ye lah Ada fakir miskin ke kat sini? Tengok kiri kanan, cuba tengok kiri kanan Ada tak orang miskin? Nampak beg semua lawa kan? Nampak tudung, nampak baju Jadi kita ni akan membicarakan tentang hal orang lain ni Orang yang kita sendiri tak pandang ni Yang kita tak lihat dia ni tetapi sesungguhnya golongan ini di antara golongan yang terpandang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, golongan yang terpandang di pandangan para malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Jadi jangan kita memandang rendah sebab itu sebab kita tak kenal mereka. Kadang-kadang Allah menyukarkan kehidupan seseorang hambanya. Allah sukarkan hidupnya di dunia supaya dia kurang bergantung pada dunia. Orang yang Allah senangkan pula hidupnya di dunia Dia akan bergantung banyak pada dunia Dia bergantung kepada keretanya yang canggih Dia bergantung kepada rumahnya yang selesa Dan dia rasa rumah dia yang canggih Yang ada sistem keselamatan yang bagus tu so Dia rasa dia akan selamat Dia rasa dia bergantung kepada makan minum Yang memang confirm ada di rumah dia Dia bergantung kepada dunia lah kepada makhluk tapi di luar sana ada orang fakir miskin, rumah kadang, kadang tak ada tingkap. Memang betul-betul bergantung harap penjagaan daripada Allah. Malam itu tidur, tak ada makanan apa-apa. Betul-betul esok bergantung hidup dengan rizki Allah. Tak ada siapa-siapa yang nak pelihara dia, betul-betul mengharap pemilihan Allah yang Hafiz Ya Sebab itu kadang-kadang golongan ini lebih kuat pergantungan dan tawakalnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, InsyaAllah kita sama-sama baca bab yang ke-32 dalam kitab Riyadus Salihin Iaitu kelebihan keutamaan orang-orang yang lemah, fakir miskin dan orang yang tidak dikenali Tak masyur pun di kalangan kaum muslimin Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bolehlah nak baca sama-sama ya Bismillahirrahmanirrahim واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم صدق اللَّهُ العظيم dan bersabarlah kamu bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi hari dan senja hari dengan mengharap keredaannya dan janganlah kedua matamu berpaling daripada mereka surah al-kafi ayat yang ke-28 hadis nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya wa anharisah bin wa anharisa bin wahab saya baca seorang ya radhiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala ukhbirukum bi ahli al-jannah kullu daifin mutada'afin لو أقسم على الله لأبره لا ألا أخبركم بأهل النار كل عطل كل عطل جواز مستكبر متفق عليه العطل الغليظ الجافي والجواز بفتح الجيم وتشديد الواو بالظاء العجمة وهو الجموع والمنوع وقيل الضخ الضخم المختال في مشيته وقيل القصير البطين Daripada Harisah Wahab ibn Wahab radhiyallahu anhu beliau berkata, saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kamu aku beritahu tentang penghuni syurga? Nabi kata, maukah aku nak cerita, nak bagi gambaran siapakah ahli syurga? Mereka adalah setiap Muslim yang lemah dan kerap dipelekeh. Maksudnya miskin, fakir miskin dan selalu dipelekehkan oleh manusia. Namun jika dia bersumpah atas nama Allah, nescaya dia memperkenankannya. Kalau dia berdoa, dia bersumpah atas nama Allah, dimakbulkan. Maukah kamu aku beritahu tentang penghuni neraka? Ha, memula Nabi kata penghuni syurga. Kemudian Nabi kata, maukah aku beritahu kamu tentang ciri-ciri penghuni neraka? Mereka adalah setiap orang yang keras, orang yang kasar, penimbun harta dan sombong. Timbun harta dan sombong Rasa kita orang yang pertama ke yang kedua tu? Oh, Saza takkan orang yang kedua kot Itu ahli neraka Betul kan? Nak sebutnya di sini Ada orang kata salah ke nak jadi kaya? Salah ke nak jadi kaya? Oh, laju je tu kan? Tak salah Kalau kita diberi pilihan nak kaya ke nak miskin? laju je kan <laughs> kalau boleh memang kita nak kaya sebab apa nak kaya kita akan jawab sebab nak sedekah tak sedekah juga adalah sikit-sikit sedekah yang takut miskin kan kalau bagi banyak kan kita yang susah betul kan Allahu akbar sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Ramainya penghuni syurga Allah di kalangan al-fuqara, di kalangan orang yang miskin lalu Nabi berdoa, Allahumma ahyini, Allah Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa anshurna ma'a miskinan. Itu doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah hidupkanlah aku di kalangan sebagai orang yang miskin, matikanlah aku sebagai orang miskin, dan bangkitkanlah aku kembali bersama dengan orang-orang yang miskin tapi yang sabar dan redha dengan Allah yang tidak tinggalkan larangan Allah yang taat kepada perintah Allah baiklah kita tengok dekat sini bukan salah nak jadi orang kaya kalau orang kata usazah bukan dunia ke semua tu dunia kan melalaikan kita memang tak boleh nak terus ke akhirat dunia ini mazra'atul akhirah dunia ini adalah jambatan menuju kepada akhirat jadi yang salah adalah menimbun harta tu salah. Beza tak jadi orang kaya dengan orang menimbun harta. Orang yang menimbun harta dia beli rumah pertama, dia beli rumah kedua, oh ada duit lagi, dia beli rumah ketiga. Itu dipanggil menimbun-nimbun harta. Ada kereta, ada duit lagi, beli kereta lagi, beli kereta lagi. Oh dia kata ada lagi duit ni, kereta semua dah cukup, beli tanah pula, buat aset katanya beli-beli dia menimbun-nimbun hartanya jadi macam bukit mungkin jangan cincin gunung akhirnya harta tu akan hempak dia. Maksudnya nak kerja dia orang kaya, jadi businesswoman yang berjaya, digelar jutawan dan sebagainya silakan. Tapi jangan mengumpul dan menimbun harta. Dia dapat, dia sedekah. Dia dapat, dia masuk, dia alirkan. Dia dapat, dia kerja teruk apa semua. Ini salah satu jihad. Kan akhir zaman ni ada tiga jihad. Pertama jihad jihad fi sabilillah angkat per, angkat pedang kan sedang berlaku juga di Palestin, di Syria, di banyak tempat di atas muka bumi ni ada yang mempertahankan agama Allah dengan batang tubuhnya. Kita tak kiamulai pun kita kalah, anak jihad dengan kipas dengan ekon pun kita kalah ni. Okey, yang kedua jihad ilmu. Kita berjihad, berjuang untuk menuntut ilmu. Kita ni tak ada berjihad sangat ni Maksudnya rengan-rengan peringkat kita ni Menuntut ilmu ni Orang yang berjihad Sungguh-sungguh menuntut ilmu Tinggalkan anak Tinggalkan isi Tinggalkan mak ayah Bertahun-tahun tak balik Korbankan masa apa Untuk hafal Al-Quran Hafal hadis Matan Subhanallah Kurangkan tidur Kurangkan makan Kurangkan rehat Untuk berjihad menuntut ilmu Kita mungkin peringkat paling bawah lah ni Betul kan? Ah ha, Yang datang pun siang dah banyak rehat makan kenyang bila datang pun ngantuk juga contohlah kan yang kecil hati yang ngantuk ya ha, tak ada yang ngantuk kadang penat ke apa ke betul kan okey jadi nak sebutnya jihad menuntut ilmu siapa yang betul-betul berjihad menuntut ilmu masa tenaga dia dia dipanggil juga di kalangan orang yang berjihad lepas tu yang ketiga jihad ekonomi jihad ekonomi. Ada orang dia kurang pergi kuliah menuntut ilmu. Dia kurang juga dari segi sudut lain lah membantu Islam. Tapi dia meluangkan masa yang banyak, mungkin 70% hidup dia. Kerja, cari rizki, kemudian berniaga, kembangkan perniagaan, sekian-sekian. Sebahagian besarnya dia sumbangkan kepada perjuangan Islam. Subhanallah. Sebab perjuangan Islam contohnya lah nak beli itu, nak buat itu, nak buat ni misi kena ada. Kena ada duit. Kereta canggih lah macam mana, cantik macam mana Tak ada duit nak isi minyak, berjalan tak dia? Kerja dakwah memang cantik, idea dakwah dan sebagainya Tapi tak ada dana untuk menyokong, tak boleh nak buat kerja dakwah Ok, jadi nak sebutnya Subhanallah Yang tidak boleh kita menimbun-nimbun mengumpul-ngumpul harta Kalau kita tengok ada seorang jutawan di Malaysia Saya pernah sebut lah sebelum ni tapi kita sebut lagi malam ni Dia dikira jutawan lah Saya tak ingat dia ni token uh, Maiden tu ke arwah token Maiden Ataupun Jekyll ke arwah uh, Jekyll belum arwah lagi ya Kan marah pula Okay Jekyll saya pun tak tahu siapa Rasa arwah Maiden ke kan Okay ataupun adalah jutawan-jutawan lain Dekat Malaysia yang Muslim yang memang apa ni bisnes dia uh, berkembang maju dia bila sedekah mesti jumlah yang banyak Sekali sedekah ratus ribu, puluh ribu Bila ditanya kepada orang yang terdekat tanya Adakah kamu tidak sayang harta kamu Kamu beri macam kamu tak takut miskin Bagi banyak cek sekali ratus ribu keluar Padahal dia dalam aset dia mungkin tak sampai simpanan dia tak sampai Sikit sangat lah hmm. Kemudian Bila dia tanya dia kata kamu silap Kamu silap Akulah orang yang paling Menyayangi hartaku Aku kerja siang malam Susah payah Takkan aku tak sayang hartaku Sebab itu aku kirimkan hartaku Awal-awal ke dalam mana? Ke kubur Masuk bila sedekah Soalnya kita masuk akaun kubur Nampak kita tulis Akaun orang kita sedekah tu kan Transfer ke Darul Ulum contohnya lah Tapi sebenarnya hakikatnya Kita sedang transfer ke akaun kubur kita tak ke mana duit tu. Duit tu akan kita guna, kita akan buka balik akaun tu untuk luaskan kubur kita, sejukkan kubur kita, lapangkan kubur kita menjadi seperti taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala dengan sedekah yang kita berikan. Masya-Allah. Dikata kalau aku sayang harta aku, sebab tu aku kirim cepat-cepat ke dalam kubur. Aku sedekah, aku dah pindahkan awal-awal lagi. Kalau aku ni tak sayang harta Aku mati semua ditinggalkan kepada keluarga Ahli keluarga yang akan dapat manfaat Betul tak? Bila meninggal Isteri anak-anak Dia orang lah akan agih-agihkan Tapi sebab aku sayang Aku dekat-dekat sayang harta aku Aku kirim cepat-cepat awal-awal ke dalam akaun Kubur yang aku sendiri akan Ni'matinya akhirat kelak. Subhanallah Allahu Akbar Jadi jutawan macam ni Lahirlah berapa ramai pun Subhanallah. Sebab dia sangat banyak membantu kerja-kerja dakwah, perjuangan-perjuangan Islam dan sebagainya. Subhanallah. Okey, kita tengok lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang seterusnya. Saya baca terus terjemahan ya. Daripada Abu Al-Abbas Ibnu Sa'ad Al-Sa'idi radhiyallahu anhu. Beliau berkata, ada seorang berjalan melewati Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu baginda bertanya kepada orang yang duduk di sebelahnya. Apa pendapatmu tentang orang yang lewat ini? Maksudnya dia tanya lalu baginda bertanya kepada orang yang duduk di sebelahnya, apa pendapatmu tentang orang yang lalu ni? Maksud masa duduk tu ada orang lalu. Nabi tanya apa pendapat kamu tentang orang yang lalu ni? Lepas tu dia menjawab, dia adalah seorang yang mulia dan terpandang. Demi Allah apabila dia meminang pasti diterima orang pinangannya dan dikahwinkan dan apabila dia meminta bantuan pasti dipekenangkan orang bantuannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam kemudian lewatlah seorang yang lain Rasul diam kemudian ada lalu pula orang lain bila lalu pula orang lain Nabi bertanya apa pendapatmu tentang orang ini pula Lalu dia menjawab, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah seorang yang fakir di kalangan kaum muslimin. Yang tadi tu lalu orang yang mulia, orang yang terpandang. Lalu pula orang yang kedua, ni orang fakir ni. Orang ini kalau meminang patut untuk ditolak. Sedap je dia kan. Yang pertama tadi kalau dipinang memang confirm orang timur orang akan kahwin dengan dia ni. Lalu orang kedua orang miskin. Kalau di Pinang patut untuk ditolak pinangannya sekaligus tidak dikawinkan. Kalau meminta bantuan patut ditolak sekaligus tidak diberi bantuan kepadanya. Kalau dia berbicara patut untuk tidak didengar perkataannya. Mendengar itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang ini yang kamu hina yang kamu pelekeh ni yang kamu kata kalau dia meminang patut ditolak dan tak patut kahwin dengan dia. Kalau dia perlukan bantuan tak, pe, tak patut di tolong dan tak patut pun dengar cakap dia ni tak boleh dengar ya Rasulullah. Orang ini lebih baik daripada seluruh penduduk dunia dari jenis orang yang sebelum ini. Muttafaqun alaih riwayat Bukhari dan Muslim. Bayangkan, ramai tak orang golongan macam ni? Ramai kadang kita yang pelekeh Contohlah anak kita bawa kan calon dia tu, orang miskin Agak-agak apa -agak yang keluar aku mulut kita kan? Tak ada orang lain ke? Muka dia pun mak tengok tak semengah. Contoh lah kan? Ya Allah, tengok muka pun dah nampak muka orang miskin. Orang kita ni kan ada muka orang kaya, ada muka orang miskin. Ha, contoh kan? Ui, maksudnya kita ni memang mudah nak peleker bila orang tu miskin. Mak ayah dia kerja apa? Uh, tukang kebun. Anak tukang kebun Mak ada calon ni ha, Anak profesor Contoh lah kan Kan bunyi sedap Menantu tu siapa Walaupun tak kejur Tapi anak profesor ha, Contoh lah kan Nak kata memang kita tak boleh lari Daripada menilai orang Daripada kedudukan dia Betul kan Daripada kedudukannya Na'udzubillah minzali Miskin Lepas tu contoh lah Ada orang kita kan Yang kita nampak macam Kurang cerdik sikit lah Ataupun istimewa sikit Ataupun pun kurang waras betul kan orang duk plekek dia gelak-gelak aje -gelak dia lalu-lalang plekek dia ni boleh dengar tapi uh, tak boleh percaya <tong> ha uh, cakap je <tong> tu gelak tu kan kadang kita ada kan orang-orang yang begitu dikelilingi kita betul kan kadang dia ya ya macam tak apa-apa dia cakap layan je dia tu tapi kalau dia cakap jangan ambil satu sen pun jangan ambil <tong> Maksudnya tak boleh ambil kira dia ni Buat gelak je ni Kita tak tahu mungkin dia di sisi Allah sangat mulia Hatinya sangat ikhlas Dia tak ada penyakit ujub, tak kabur, riak dia tak ada Dia tak ada dengki dengan orang Dia tak ada nak cakap buruk pasal orang Dan dia jadi bahan ejekan orang Dia jadi asbab ramai orang buat dosa Akhirnya dia himpun banyak pahala ha, Sebab dia jadi asbab tapi tak boleh buat sengaja buat kan tak boleh kita sengaja buat perangai lepas tu ramai orang mengutuk mengumpat dan kumpul pahala banyak hari ni ramai orang mengata dia tapi dia sengaja buat akhlak yang buruk tu dia sengaja buat contohlah kan minta maaf contoh dia buat maksiat sesuatu dia buka aurat dan contohnya kan lepas tu dia tahu ramai orang kutuk hai esok dan boleh ambil pahala dia orang dia orang tu berpindah pahala sebab dia orang kutuk sekarang dia buat maksiat secara terang-terangan dia tak boleh nak menuntut tu dia yang berdosa sebab dia menyebabkan orang mengata dia awal-awal lagi dia berdosa subhanallah saya bila baca ni saya teringat ada satu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi cerita dalam himpunan kisah-kisah daripada riwayat yang sahih Rasulullah cerita ada suatu ketika dahulu ada satu ketika dahulu ada seorang wanita yang sedang menyusukan anaknya. Sedang dia menyusukan anaknya tu, tiba-tiba tengah dia menyusu, melintaslah seorang pemuda yang kacak, berkuda, kemudian dimuliakan dan dipuji oleh manusia. Lalu ibu ni pun berdoa, Ya Allah, jadi kalau anak yang aku sedang susukan ni, seperti pemuda tu. Ni baby ni, baru berapa bulan? Ini di antara kisah bayi yang boleh bercakap. Kisah yang benarlah ni daripada riwayat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu si kecil tu pun menjawab. Lalu si kecil ni pun menjawab, dia berdoa, "Ya Allah, janganlah jadikan aku seperti pemuda tu lepas tu dia sambung minum susu." Ha. Ni kalau jadi pada kita memang yo kau budak ni ni kan. Anak den kan nak siapa ni. Maksudnya memang baby betul-betul masih menyusu lagi dengan ibunya. Memang tak mampu bercakap lagi lah ni. Lepas tu melintaslah pula seorang wanita yang dikejar oleh penduduk kampung dan dipanggil sebagai pelacur, pelacur, pelacur. Lalu perempuan ni pun lagi menyelamatkan diri sebab nak di, dia dimaki hamun nak dipukul oleh orang kampung. Dan dia dituduh mencuri. Kemudian perempuan ni pun tengok, Ya Allah jangan jadikan anakku seperti wanita ini. Lalu budak tu pun, baby tu pun ber bercakap, menjawab, Ya Allah jadikanlah aku seperti wanita itu. Tiba mak dia pun tak, maksudnya tak semena-mena tanya, Wahai anakku borak pula dengan anak dia kan, dengan ya, baby. Wahai anakku, kenapa? Kenapa engkau berkata sekian, sekian, sekian? Sedangkan yang lebih baik lelaki tu tadi. Sekian wanita ini dihina, diejek. Kemudian anak kecil itu kata, sesungguhnya pemuda itu tidak dipandang oleh Allah. Pemuda itu pada pandangan Allah sangat hina. Dan wanita itu sebenarnya wanita yang soleh. Wanita yang solehah tapi dia difit, difitnah. Dia dihina, diejek tapi kedudukannya sangat tinggi di sisi Allah. Ha, nak sebutnya, kita ni, Wallahu'alam. Tak tahu kita ni kan Orang muliakan Orang sebut dengan nama tu Dengan panggilan mungkin dekat pejabat kita Ada pangkat Mungkin dekat taman kita Jadi ketua taman ke kan JKKKKKK ke ha, kan saya sebut JKKK ha, Takut termasuk kan Ni K lain ni ha, Ada 10 K Okey apa-apalah Semua kedudukan itu menjadi satu Ujian Dia sama ada menjadi satu nikmat menjadi satu musibah ataupun menjadi satu nikmat. Nikmat menjadi gudang pahalalah bila jalankan amanah. Tapi kalau tak jalankan amanah, jadi menyalahgunakan kuasa itu satu musibah. Subhanallah. Okey, jadi kita baca lagi ni. Ni hadis ni pendek sikit, bolehlah baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Saidin Sa Al-Khudri رضي الله عنه رضي الله <coughs> عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اهتجت الجنه والنار فقالت النار في الجبارون والمتكبرون وقالت الجنة, وقالت الجنه في ضعفاء الناس ومساكينهم, ومساكينهم فقضى الله بينهما, الله بينهما إنتي إنك, الجنة انك الجنه رحمتي ارحم بك, رحمتي أرحم بك من اشاء wa innaki naru azabi wa azibu biki man asya walikalaikuma alaya mil'uha rawahu muslim Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda. Nabi Syurga dan neraka berdebat. Oh, syurga dan neraka boleh berdebat. Maksudnya? Saling apa ni? Menjawablah, berdebat. Ha. Baginda bersabda, syurga dan neraka berdebat. Neraka berkata, "Dalam diriku ada orang-orang yang besar yang berkuasa dan orang-orang sombong." Syurga berkata, "Dalam diriku ada orang-orang yang lemah dan orang-orang yang miskin." Maka Allah memutuskan antara keduanya Sesungguhnya engkau hai syurga adalah rahmatku Denganmu aku memberi rahmat kepada sesiapa pun yang aku kehendaki Dan engkau wahai neraka adalah azabku Denganmu aku menyeksa sesiapa yang aku kehendaki Dan untuk setiap kamu pasti aku penuhkan Diwayatkan oleh Muslim Hadis yang sahih Subhanallah Neraka dengan, dengan syurga boraklah ni Neraka cakap dalam diriku ni ramainya orang yang besar dan berkuasa. Kemudian mereka sombong. Dalam syurga pula juga kata dalam dalam syurga ni ramainya di kalangan orang yang lemah dan orang yang miskin. Orang yang besar, orang kaya, orang sombong, dia cenderung melakukan kezaliman. Orang miskin, orang tak ada upaya, orang lemah cenderung dizalimi. Subhanallah. Kita orang mana ni? Kita tengah-tengah orang sederhana betul kan? Kita orang sederhana Sederhana pun bukan dia kuasa sangat kita ni Bukan kaya benar pun kita ni Sebab itu Allah tak bagi kita kekayaan Takut kita jadi som sombong Sebab itu kita rasa takut Nak jadi orang kaya sebenarnya Sebab ramai orang bermimpi Bila jadi orang kaya dia akan buat begini-begini Tapi rupanya bila jadi kaya Cara bercakap dah lain Cara pandang dah lain Bergaul pilih orang Makan pilih tempat nak membantu pun pilih-pilih Mana dia nak membantu yang dapat keuntungan balik pada dia Mana dia holokan bantuan yang dia dapat memasyurkan namanya contohnya Nauzubillah minzali ha. Sebab itu bersyukurlah kita Kita minta dengan Allah, Allah tak makbulkan Rupanya Allah tahu ia sangat buruk bagi kita Kita tak mampu untuk menanggung kuniaan dia Allah tangguhkan untuk diberikan kuniaannya di akhirat kelak. Subhanallah saya pernah ditandangi oleh orang miskin Masa tu saya mengajar di Linggi macam tu lah Memang miskin betul lah Saya tahu dan orang pun bagi tahu dia memang orang susah Tapi datang juga kuliah Datang kadang lambat, lepas dah noreh dia datang Setengah jam nak habis dia datang lah Situ kan kawasan tampil Linggi-Linggi tu kan orang noreh lagi kan Dia bukanlah tua sangat Dalam umur 40 lebih macam tu lah tapi ada anak-anak kecil yang dia nak besarkan Motor dia berlubang Maksudnya tempat duduk tu koyak lah ha. Motor buruk lah ni Kalau motor berlubang tempat duduk ni koyak Tak ada kereta apalah Lepas tu Bila saya kalau sampai saya tengok dia semayang sunat duha Kadang habis kuliah dia baru pergi solat Orang lain sibuk makan ni dia pergi semayang Sekali tu dia datang dia jumpa saya Ustazah saya orang susah Ustazah Suami saya pun tak bertanggungjawab sayalah yang cari rezeki untuk anak-anak, anak-anak sekolah apa semua kan. Sekian-sekian. <coughs> Lepas tu dia kata ustazah, um, apa ni, uh, dia ceritalah kesusahan dia. Lepas tu dia kata saya ni bila fikir orang yang sebut pasal susah, kita bayangkan apa? Dia nak minta ban bantuan, betul kan? Ah ha, jadi saya ni tak ada fikir lain, kita nak cepat kan. Kadang tu ada perangai jahat tu tak nak layan orang macam ni lama-lama. Tapi memang masa tu nak bekerja juga Pergi kuliah di Mambau pula Memang depan tampil linggi tu akan pergi Mambau Jadi kita nak shockkan tu Kita pun nak hulur lah dalam 20 macam tu lah 10-20 kan Bila nak bagi tu Dia tak nak Ustazah saya cerita bukan saya nak Ustazah saya tak nak Saya bukan nak duit Ustazah saya bukan minta apa-apa Ustazah jangan bagi gini Saya pun dah rasa terpukul dah ni Kita ingat tujuan dia cerita tadi Sebab dia nak Duit kan dia nak bantuan Lepas tu dikata Ustazah Saya nak tanya Ustazah satu soalan Saya ni Sangatlah mudah menangis Saya bukan menangis sebab saya miskin Tapi bila saya semayang malam contohnya Saya semayang Saya semayang bila-bila lah dikata lepas semayang waktu semayang Saya akan menangis tak esak-esak masa semayang Batal tak semayang saya? Faham tak? Dia tanya soalan tu Ha. Saya akan menangis-nangis masa semayang, saya tak tahu kenapa, saya rasa sayu je bila semayang. Saya rasa Allah tu baik sangat dengan saya. Saya rasa tak apa Allah buat saya susah pun, tapi Allah tu baik sangat dengan saya. Batal tak semayang saya bila saya uh, menangis-nangis tu? Subhanallah, saya yang menangis masa tu. Saya kata, Ya Allah, Allah ambil dunia daripada dia, Allah gantikan akhirat. Maksudnya dia dapat amat menangis masa solat. Kita kadang kena paksa-paksa. Payah nak nangis masa semayang ni. Melainkan kalau tengah merajuk dengan suami. Bau kecil hati. Sedih dengan anak. Ada masalah uh, kereta hilang ke kan. Gelang hilang ke. Wallahualam. Maksudnya kalau ada ujian barulah kita boleh menangis. Jawapannya apa? Tak batal semayang kalau menangis. Betul tak? Haa. Ha, selamatkan kereta anda Tak batal semayang kalau kita nangis Yang batal tu kalau bunyi suara ha, Keluar suara lah Jadi menangis tu kita menahan tidak membatal solat Sampai keluarkan suara selain daripada tangisan tu sendiri Tangisan tu dia tak akan keluar suara Cuma disusuli dengan suara barulah batal jadi nak sebutnya saya ni rasa kagum dengan dia Dia tak rasa pun hidup susah itu menyusahkan dia Tapi dikata cukup Allah bagi saya makan cukup usazah Tempat tinggal walaupun rumah kecil rumah sempit tapi cukup Saya cuma takut Allah tak pandang saya Takut Allah ni tak sayang saya Saya kata miskin miskin akak susah akak bukan tanda Allah tak sayang Buktinya akak mampu menangis bila solat itu satu nikmat yang lebih besar daripada seluruh bumi dan isinya. Kita yang tidur tadi lampau. Ada kereta yang bagus, makan cukup betul kan? Anak semua okey. Ni yang susah untuk me menangis. Soalannya dunia ni dah mengambil sebahagian besar hati kita. Dia pula tak ada bahagian dunia, hati dia banyak bahagian akhirat. Dia kata tak tahu Ustazah kalau semayang je menangis. Kalau saya cakap macam tu tak apalah saya bolehlah menangis lagi. Masa dia selalu was-was Adakah dia duduk menangis-nangis ni Takut batal solat dia Masya Allah, Allahu Akbar Walaupun pakaian dia biasa Pakaian lekeh je Bukanlah uh, zahirnya tu warak sangat kita nampak Tapi tutup aurat lah uh, Kecil je, biasa je Tapi rupanya dia ada hati yang sangat halus Dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar Okey Kita tengok lagi Hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innahu la yati ar-rajulu as-saminu al-azimu yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janaha ba'udah muttafaqun alaihi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda sesungguhnya akan datang pada hari kiamat seorang lelaki yang gemuk besar Namun dia di sisi Allah tidak senilai sayap nyamuk sedikit pun mutafakun alaih. Macam terasa je ni kan? Sesungguhnya akan datang pada hari kiamat seorang lelaki yang gemuk besar, kecil hati tu yang gemuk-gemuk tu. Yang besar-besar tu. Namun dia di sisi Allah tidak senilai sayap nyamuk sedikit pun masya-Allah. Bukannya kepada semua lelaki yang gemuk besar Kita pun cakap Mujur lelaki bukan perempuan <laughs> Bila sebut lelaki Kebanyakannya dia termasuk wanita Lafaz tu bila lelaki Dia termasuk wanita Tapi bila sebut lafaz wanita Dia wanita sahaja Kalau sebut rojulun Maksudnya lelaki dia umum Dia termasuk juga peringatan untuk kita Ini golongan yang hidupnya fikir pasal makan minum dan dia juga kedekut. Dia punya suka makan minum tu walaupun ada orang yang lapar meminta dia tak bagi. Ini walaupun berat badan dia berat tapi dia dia tak dipandang Allah walaupun sebesar sebelah sayap nyamuk. Sayap nyamuk ni kita tak nampak kita nampak nyamuk je terbang. Sayap nyamuk antara sayap yang paling nipis. Kalau lalat nampak juga sayap dia lalat binatang terbalai nampak saya tapi nyamuk tak pandang, tak tak nampak. Nah kata betapa ringannya sayap nyamuk tu walaupun lelaki ni mungkinlah kadang orang kaya ke apa badan sehat makan sedap apa, -apa tapi di sisi Allah dia tu tak dipandang langsung. Nauzubillahi min zalik. Saya ingat ada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, akan tiba suatu saat di kalangan umatku Mereka adalah seburuk-buruk di kalangan umatku Nabi kata Iaitu mereka makan pelbagai jenis makanan Dan mereka minum pelbagai jenis minuman Masuk ikut awal nafsu tentang makan Kita puasa. macam tu tak? Puasa. Iya puasa hmm. Yelah puasa Ramadan tak Ramadan Hari ni kuih ada berapa ratus jenis kuih Nasi ada berapa ratus jenis nasi Lauk berapa ratus jenis Lauk Air berapa jenis warna? Betul tak? Zaman yang Nabi sebut zaman sekarang. Akan tiba satu saat di kalangan umatku, mereka adalah seburuk-buruk umat di kalangan umatku. Mereka makan pelbagai jenis makanan dan mereka minum pelbagai jenis minuman tanpa menghiraukan sumber makanan tersebut. Cubalah tengok kalau pergi dekat senawang tu. Kan kalau senawang tu bahagian taipan tu kan situ kan berdeket kedai-kedai air kan pelek-pelek keluar kan campuran tu campuran ni keluar nama pelek-pelek kan orang nak terang yang pelek-pelek ni lepas tu dekat mana-mana orang nak cuba benda rare benda yang pelek kalau ada benda yang pelek ada kedai Korea contohnya nampak pekerja muslim banyak tu dekat mana tu Seremban Perik eh betul tak Seremban Perik Seremban Perik Situ tak siap saya ada dua restoran Korea kat situ. Betul tak? Ada dua. Dua-dua restoran Korea tu dua-dua tak ada sijil halal. Tak ada sijil halal. Kalau saya pergi tengok, memang penuh orang muslim kita. Memang orang muslim kita. Memang pekerja muslim pun, tapi tak ada sijil halal. Bila kalau makanan Jepun, makanan Korea apa semua ni, memang rasa dia rare, tak tak rasa macam kita. Bahan ramuan dia berbeza Memang sedap lah Sebab kita nak rasa benda yang baru Faham kan? Ui sedap rasa benda yang baru Cubalah tengok penuh orang kita Tapi bahan ramuan Kalau daripada restoran yang macam ni Sangat diragui Saya sebelum ni kan pernah kerja bagian halal Jakin Dia orang ni kalau nak mohon kadang-kadang Kenapa tak lulus? Contoh Contoh sushi king Sushi king Sekarang dah ada CJ halal ya? Eh? Dia orang tu nak mauseji halaman makan tahun, bertahun-tahun baru dapat. Sebab apa? Dia nak dapatkan tekstur rasa yang sama, sebagai nak kekalkan rasa yang sama. Dia punya masalah bukan pada kita kau tengok sushi, apa yang bahan yang diragukan? Sebab beras, beras pulut ke kan? Lepas tu dia salut dengan tu je. Lepas tu yang lain seafood kita kata tak ada letak ayam semua seafood. Seafood ni tak perlu apa tak ada uh, tak ada risau apa seafood. Ikan tak perlu sembelih. Kenapa ikan tak payah sembelih? Kalau jumpa tekak dia leher dia sembelihlah. lah. Ada leher tak ikan? Ada. Oi, benar tu kan. Mana ada leher bersambung je kepala tu kan dengan badan. Tak Tahu tahulah aku ada Pelik pula kan? Wow, Allah Memang ikan ni dia takkan jadi nama bangkai. Memang matilah macam mana takkan jadi bangkai. Jadi tak ada isu pun. Udang pun tak payah sembelih. Apa? Semua binatang laut tak payah sembelih. Binatang darat je yang sembelih. Binatang terbang kena sembelih. Ha, burung apa semua kan? Okey, jadi isu dia tahu tak dengan apa? Dengan cuka yang dia, yang dia rendam beras tu. Dia guna unsur wine. Ha. Jadi dia nak dapat rasa yang sama dan juga dia punya pencicah tu. Ha, ada dia guna vinegar yang yang uh, sumber daripada wine daripada arak. Oh, ha, baru sedap dia rasa dia berbeza dengan sushi kita buat kat rumah. Jadi dia nak buat R&D tu research and development dia tu dia nak dapatkan seksi rasa nak kekalkan kualiti tu makan masa nak gantikan sumber yang halal. Hmm. Nak kata kalau makanan daripada negara mereka bukan mudah nak dapat CJ halal. Kadang yang lain semua okey. Ada sikit bahan ramuan dia. Ha. Sebab itu hari ni orang tak kisah yang penting rare, pelik, lepas tu jadi viral. Sedap, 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 pelik ni, ni, ni. Pergilah memang kedai tu antara yang, antara yang paling penuh di Seremban Prima tu. Seremban Prima yang depan dekat Masjid Negeri tu kan? Ha, situlah. Ada dua restoran Korea yang kalau saya lalu penuh selalu orang orang Melayu Islam kita. Bukan orang Cina ke orang India, orang Melayu Islam. Ha. Ha? Tak, bukan tak tahu. Hari ni orang yang orang penting sedap ke penting halal? Penting sedap. Tu pergi mana-mana yang pelik-pelik apa semua kan. Orang muda kita tak fikir sangat pasal halal. Halal tak makanan ni. Kita ni yang dah tua dulu masa muda dulu pun tak kisah juga kan. Maksudnya kisah juga Tapi kadang dulu tak fikir sangat Makan je lah Beli je apa-apa kat pasar malam tu Bukan saya kata pasar malam tak boleh beli eh? Kan kata Ustazah ni Saya pekerja, saya berniaga pasar malam Ustazah cakap macam tu Ustazah ni pasar malam tu semua orang Melayu Islam kita Ustazah nak jatuhkan bisnes orang Islam ke Tak, orang pasar malam Kalau dia amanah Dia guna sumber yang halal Minyak masak, Sos Sos ni kalau orang berniaga minta maaf kadang dia beli yang kilo-kilo Yang tong-tong yang tak ada sijil halal daripada kila orang Cina Dia punya kicap dia nak untung Dia beli minyak masak yang tak ada logo halal Beli yang bertong-tong tu Minyak masak bahan kritikal Ibu-ibu sekalian Minyak masak kalau saya dulu buat inspection di hotel Saya akan jumpa minyak masak bertong-tong Minyak masak yang hitam legam. Dia akan kumpul betong-tong. Nanti ada kilang yang akan datang beli. Kalau pergi, pergi pula aa, restoran lima bintang, empat bintang yang orang Cina goreng, pork, um, babi apa semua tu, dia goreng sekali semua, minyak tu, lepas tu dia campur. Kenapa orang tu beli, ada industri, ada kilang yang akan beli, dia akan proses balik, bleaching, bagi kilat, bagi jenis balik, masuk balik dalam pasaran. Yang ni kalau peniaga yang tak pentingkan tentang keberkatan rezeki dia Dia nak fikir untung memang yang tu lagi untung lah Beza harga banyak sangat Sama kita pergi pasar malam kita tengok steamboat kan Steamboat tu bahan surimi tu kan Orang panggil bahan surimi lah Fish ball, fish cake Apa lagi? Um, uh, kuih tiaw Okay kuih tu ya yeah. surimi ni bahan tu tadi Yang kita panggil ketam semua tu kan yang tu kalau dia nak buat peja dia guna platelet darah. Saya pergi rumah sembelih yang besar-besar macam kerabat processing house di Rembau tu di proses 50,000 ekor ayam sehari. Kalau musim raya 80,000 ekor ayam sehari. Darah ayam tu dia tak dah bertontong darah. Sebab apa nanti ada kilang datang beli darah ni. Sebab itu dalam Al-Quran diharamkan kamu memakan bangkai Darah kalau kita fikir kenapa ayat Quran sebut darah ada ke orang akan makan darah? Ada orang minum darah Dracula ke tak? Zaman moden dia akan masuk proses dia akan guna jadi bahan pemekat, bahan pemejal, bahan yang murah dan yang yang mudah. Ha. Kalau ada sijil halal, halal Malaysia tu confirm, yakin dia tak guna platelet darah. Sebab itu kalau beli kat pasar malam Bukan pasar malam saja Mana-mana kedai steamboat Kalaulah kita yakin dengan orang tu Saya kadang minta maaf pergi pasar malam Saya tanya kat soalan Anak nak macam benda goreng-goreng Fish ball goreng apa semua tu kan Lepas tu saya akan tanya Gatal lah mulut tanya Bukannya saya kenalkan diri saya Saya daripada Jabatan Agama Islam Negeri Sembilan Haa tak adalah sebab kita datang sebagai seorang ibu Saya kata, Pak Cik minta maaf saya nak tanya Fishball ni ada logo halal tak? Setengah tu marah Marah Oh saya pernah kena marah Saya orang Islam, saya mesti lah beli yang halal Saya minta maaf Cik Saya bukan tak percaya dekat Cik Saya ni nak bagi makan dekat anak saya Kalau anak saya makan pada sumber yang tak halal Saya yang tanggung dosa Cik Saya minta maaf, saya kena tahu Ha, kalau ikutkan dia nak marah lepas tu dia kendur terus dia pun ambil plastik ni ha. Maksudnya ada kadang tu dia goreng kat situ ni. Ha. Dia kata ada logo halal. Saya kata moga bisnes encik berkembang maju. Nak sebutnya kita tak mampu nak tanya orang tu kan. Kan kena marah nak beli-beli tak nak beli sudah. Ramai lagi yang nak beli. Ha. ha tak percaya dekat Dan kan. Banyak orang beli yang bandel. Saya minta maaf yang bandel banyak jual. Mana-mana ada supermarket tak nak sebut je nama ni. Perasan tak kalau kita pergi supermarket yang Cina punya kan? Kan dia jual kilo. Fishball kilo, fish cake kilo. Semua tu kilo. Yang tu memang murah. Berbanding paket. Orang berniaga banyak-banyak nak beli paket kecil-kecil tu mahal. Beza banyak. Ha, itulah dia. Jadi macam mana kita nak buat? Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Kullu lahma min nabatin min haram fannaru aulabi setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram neraka lebih utama baginya. Ha. Jadi kita ni nak masuk dalam pasar malam bacalah doa dulu. Doa ashabul Kafi tu antara doa yang kita boleh amalkan Rabbana atina min <tik> ladunkar rahmah wa hayyina min amrina rasyada. Wa hayyina min amrina rasyada maksudnya apa? wahnyi dan berikanlah kepada kami min amrina dalam urusan kami ni nak beli makanan dekat pasar malam ni rasydah petunjukmu ya Allah kita pun masuklah akhirnya keluar tak beli apa-apa Pernah tak macam tu tengok kiri tengok kanan tengok ki tanah tak rasa apa-apa tak berkenan suami pun pelak tak berkenan banyak-banyak makanan tu tak selera Allah putuskan selera kita Mungkin Allah nak jaga kita daripada makan benda-benda yang syubah atau apa benda yang haram. Minzali. Tapi kalau masuk je ke pasar dengan nafsu, semua benda rasa nak beli. Membazak, membazir. Ha, kan? Tengok bulan Ramadan nanti. Masa lapar, masuk. Ha. Jadi benda-benda tu nampak seperti remeh tapi bila dengar cerita tu, kan sumber-sumber-sumber dia tu, sebab tu kadang orang jual goreng pisang pun saya intai plastik dia tengok kat bawah Oh ada logo halal Faham tak jual goreng pisang tau Kadang saya gatal mulut juga Makcik, makcik guna minyak ada logo halal tak? Ha. Ada Dia pun tengok kita Ada Kadang yang plastik tu pun murah je 3 ringgit, 4 ringgit tu kan Kan ada logo halal Tapi ada yang jual betong-tong Banda-banda lagi murah daripada tu Itu yang sangat kotor sebenarnya Sangat-sangat kotor dia dah campur semua, dah hitam tapi ada proses hari ni moden. Dia boleh jadi kilat macam minyak yang baru. Ha, Na'udzubillah min zali. Ha, CM datang tu. Okay, ha? Ada nak tanya ke soalan pasal ni? Okey ke kan, CM? Okey. Subhanallah, Allahu Akbar. Bila kita tengok kan, orang yang diuji dengan makan ni orang kaya ke orang miskin? Kaya. Ha. Sebab itu bila jadi orang ada-ada, orang berada, orang kaya Memang terdedah kepada banyak perkara-perkara yang melibatkan dosa Duit banyak, jadi akhirnya beli tudung banyak membazir ha, Mohon terasa ya Duit banyak, beli baju tak habis-habis Tak beli dah Duit banyak, beg masih ada lagi boleh guna, beli beg baru Duit banyak, Maksudnya orang yang duit banyak terdedah kepada hisap yang berat. Orang miskin, tengok je lah. Pergi pasar malam, masuk RM2 je duit, beli apa je dapat. Betul kan? Orang miskin, dia tengok je lah orang kaya. Kereta ke apa ke dan sebagainya. Subhanallah. Kita kalau kita takut sangat, memang kita akan takut dihisap ni. Jadi kita kena memanfaatkan apa yang Allah beri, mesti kena ada barakah. Kita sebut barakah kan? Contoh telefon ni lah. Kalau telefon kita ni berkat, ia tidak akan menjarakkan hubungan kita dengan Allah, hubungan dengan Al-Quran. Tapi kalau kita rasa sekarang dah makin kurang baca Quran, banyak baca telefon, ia menunjukkan telefon kita tak berkat. Dia telah menghalang kita daripada uh, baca Quran. Dia telah mengurangkan kita daripada zikrullah. Berzikir pun dah kurang. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi Nampak kelip-kelip telefon one tu ambil sekejap. Ha, ada benda penting tu tak berhenti-henti wan perasan masa semayang tadi tu. <laughs> ada orang angkuh tu wan tu. Ya tu zat sah saya tu. Lepas tu tengok, oh pasal kuih ha. Pasal kuih tu wan boleh lama. Ui dah sakit mata wan ni wan nak rehat dah kejap. Tak jadi zikir, tak jadi baca Quran. Banyak ni. Kalaulah kita tengok, maksudnya telefon ni tak jadi berkat bagi kita, jadi musibah bagi kita. Tak jadi barakah, jadi musibah. Tapi kalau telefon ni mendekatkan kita kepada Allah, tengok ceramah, tengok kuliah dan sebagainya. Sama, semua benda pun samalah. Kereta, canggih, banyak. Tak sampaikan ke masjid, ke kuliah agama, tak berkat. Ha, kereta tu jadi musibah. Rumah kita, hias cantik apa? Duduk-duduk riak takabur dengan orang je. Ha kan tukar sofa, kan tukar nikah tukar tu. Padahal rumah kita tu yang kalau ada berkah dia akan dibawa sampai ke syurga. Rumah yang ada bi'ah solehah yang ada banyak nama-nama Allah, rumah yang menggalakkan ibadah bukan banyakkan rehat. Kalau kita nak tahu rumah tu dia membesarkan hiburan TV dia sangat besar kat rumah dia. Hmm, tolong eh, tolong ni ukur TV sini mesti. Maksudnya kalau TV sebesar-besarnya boleh tahu orang dalam rumah tu membesarkan hiburan. Tapi kita kata ustazah, tak. Ah, cik tengok al-kuliah, biar ustaz sama besar dengan acik. Ah <laughs> Baru acik ah rasa macam ustaz tu betul-betul lah -betul Ha, macam tu ha? Terpulanglah kalau dapat tengok benda elok, okey, alhamdulillah. Kalaulah dalam rumah orang tu yang paling selesa dalam rumah dia dapur dia. Ui canggih apa semua Takut dia membesarkan makam minum Tengok pula bilik dia Membesarkan tidur Tengok tak ada ruang solat Ruang semayang tak ada Yang lain semua ada Canggih, cantik, lengkap apa Ruang semayang, ruang baca Quran tak ada Semayang kat mana ni Acik Mana-mana pun boleh Asal ngadap kiblat. Bucu tu boleh Depan meja makan boleh Mana-mana boleh Bila semayang Tak ada tempat khusus Nauzubillahi min Okey, jadi Alhamdulillah kita tengok sikit lagi, sikit lagi ya. Allahu Akbar. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa seorang wanita berkulit hitam yang biasa menyapu masjid atau seorang pemuda tiba-tiba Rasulullah merasakan kehilangan orang itu. Ada seorang wanita, pasal ada juga menurut wayang lain, dia kata seorang pemuda yang berkulit hitam, yang biasa menyapu masjid. Nabi SAW menanyakan dan para sahabat menjawab, dia telah meninggal dunia, baginda bersabda, kenapa kalian tidak beritahu saya tentang kematiannya? Dia perawi berkata, nampaknya para sahabat itu menganggap remeh orang itu. Faham tak? Maksudnya orang maksudnya orang tak pentinglah sampai nak bagi tahu kepada Rasulullah yang orang ni meninggal dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu mengerjakan solat jenazah di atasnya kemudian bersabda, Sesungguh, sesungguhnya kubur-kubur ini dipenuhi dengan kegelapan ke atas penghuninya dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyinariinya untuk mereka lantaran solatku atas mereka subhanallah Allahu akbar mutafaqqun alaihi Maksudnya Nabi ni mencari-cari orang tu Nabi ni cari orang tu Bila tahu orang tu meninggal dunia Nabi segera pergi dekat kubur dia untuk solatkan jenazah Kalau kita lah ada orang besar Ada orang kedudukan tinggi Orang alim, orang ulama Dia sanggup pergi solat jenazah di kubur seseorang Mesti orang tu orang yang luar biasa ha. Ini Nabi Muhammad SAW Masya Allah Tukang sapu je Betul kan? Tukang sapu Tadi saya ada ceramah di satu tempat, ada masjid lah pagi tadi, jauh juga daripada sini, area-area sepang gitu. Lepas tu saya dengar dia orang-dia orang borak-borak pasal masjid ni kotor dah sekarang ni. Maksudnya kotor, saya pun nampak kat bersawang macam tu lah kan. Dia sebut, saya kata, oh dia borak, siapa? Kita orang last kan. Dia kata, Tok Siak sakit sekarang, susah masjid jadi kotor. Tok Siak ni biasanya siapa? Bilal ke apa? Tok Siak ni sebagai? Ha? Bahagian? Maintenance. Oh, bersih-bersih masjid tu lah. Tok siap. Saya ni kan, saya tanya. Dah masjid ni kan besar, tak ada ke cleanernya? Saya tanya gitulah. Cleaner tak ada. Ah, ha, dia lah yang bersih semua. Maksudnya seorang tu siap tak sehat ni. Ha. Maksudnya, habis macam huru-hara lah sikit. Situ kotor, saya zah, sini kotor. Saya kata, Ya Allah betapa besarnya peranan Tok Siak tu. Bila dia sakit disebut-sebut dan memang nampak jelas ketiadaannya. Sebab dah jadi tak terurus, jadi kotor, jadi ber bersepah. Subhanallah. Masa dia sehat mungkin orang tak nampak peranan dia. Betul kan? Subhanallah. Sebab itu kadang-kadang orang yang membersihkan masjid kan hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nazafatu minal iman. Orang yang bersih ni jaga kebersihan ni dia uh, ke sebahagian daripada tanda orang tu beriman maksudnya tanda keimanan seseorang tu dia seorang yang pembersih ataupun dia seorang yang jaga kebersihan cleaner dekat pejabat mana-mana cleaner kan saya nak bagi tahu kalau kita jumpalah cleaner-cleaner cleaner, kita pergi mana supermarket kita pergi airport nampak ada cleaner-cleaner cleaner? orang orang apa ni orang indon ke orang mana ke bagilah sikit kat dia orang tu 2 ringgit ringgit, RM5, ringgit, walaupun dia tak minta. Sebab apa saya kalau saya lah, saya tengok, Ya Allah, kerja akak ni sangat mulia. Sebab apa dia kerja sebahagian daripada iman. Orang yang kerja cleaner ni kan dipandang emeh Betul tak? Kan dipandang rendah. Cleaner, tukang sapu, tukang ni, saya pernah satu ketika tu, macam saya pening, mabuk macam tu dalam perjalanan kan. Lepas tu saya pun pergilah dekat, apa ni, pergi dekat, berhenti kat RNR, Lepas tu ada cleaner tu dia nampak macam saya Macam pening duduk basuh muka apa dia kata Kakak, kakak pening ke? Saya belikan air, kakak mau air apa? Mau air coklat? Kakak tak sehat ke? Saya kata, Ya Allah, baiknya kamu Walaupun dia kakak daripada saya Dia kan bahasakan kita kakak semua kan Dia macam orang tua dah lah Dia nyapu-nyapu, dia kata Kakak ngantuk ke? Kakak nak gula-gula? Saya belikan gula-gula dia tanya, tanya kebajikan. Tak pernah kenal, tak pernah jumpa. Saya kata baiknya akak ni. Sebab apa? Dia bekerja, pekerjaan dia tu pekerjaan yang dipandang hina oleh orang. Automatik dia ada hati yang merendah diri. Dia tak boleh nak menyombong dengan orang. Orang yang menyombong dengan dia. Kan? Orang suka hati je. Kadang ni tinggalkan najis, tak bersih. Dia kerjanya apa? Bersihkan najis orang. Betul tak? Dia buat kerja yang kotor. Tapi pekerjaan dia tu memerlukan kesabaran yang sangat tinggi. Sabar dengan orang sombong Orang yang buang sampah mengata-kata Hidup dia kerja dia daripada pukul 8 pagi Sampai pukul 5 petang Kerja dia dengan sabar, sabar, sabar Menghimpun pahala Sabar Dia dapat gaji berapa je? 800, 900 Subhanallah Saya kerja pejabat agama dulu Ada ramai kelina bila kenal orang yang sangat baik hati Kerja sangat amanah Waktu kerja masuk pukul 7 6.30 dah sampai, gelap-gelap dah sampai Kata Usazah, saya bimbang. Sebab masa amanah. Lepas tu saya tengok dia buat kerja tak berhenti. Kak, Kak tak rehat ke? Ni waktu kerja Usazah, saya tak boleh rehat. Dia cari juga kerja. sapu tempat sama pun tak apa. Nanti dah rehat, saya berhenti. Orang yang kerja dalam pejabat tu, pangkat tinggi-tinggi tu -tinggi lah. Tu pegawai, tu ni, ni pegawai ni. Banyak rehat. Termasuk saya. Subhanallah. Astagfirullahalazim. Kan? takut dalam pejabat tu yang Allah pandang dia. Yang malaikat puji dia. Yang lain tu tak tahulah dipuji malaikat ke tidak, dipandang oleh Allah tidak, yang dipandang hina. Tajuk kita hari ini. Jangan memandang hina orang yang memang hina kedudukannya di kalangan manusia. Subhanallah Allahu akbar. Kadang ni orang cleaner ni dia lagi pemurah daripada kita. Lagi pemurah yang seorang tu dia ketua cleaner, dia memang cleaner sungguh-sungguh lah. Tapi kerja dia bila balik dia duduk rumah flat tu, dia tukang cari bantuan untuk orang susah. Dia akan bagi tahu saya, Ustazah ni ada orang susah gini gini gini. Ustazah kalau Ustazah nak tolong. Dia pun susah. Orang tua tak ada ramai masa orang tua kerja pun untuk gaji dalam 400 900 sangat amanah dengan kerja. Tapi bila balik ke rumah flat dia, dia akan cari orang susah untuk dia tolong. Masya-Allah. Allahu akbar. Kita senang Susah nak tolong orang susah. Dia orang susah, senang nak tolong orang susah. Subhanallah. Sebenarnya siapa orang yang senang kat sini? Dia orang yang senang sebab senang dia untuk buat kebajikan. Masya-Allah, Allahu Akbar. Saya rasa setakat itulah ya. Perkongsian kita pada malam ini, mudah-mudahan Allah bukakan pintu hati kita, Allah bukakan hidayah pada kita. Ambillah barakah. Bila ada orang yang datang meminta-minta, orang yang tak berapa betul, orang miskin, cleaner, jaga, jaga satu lagi. Jaga tu janganlah fikir dia ni semayang tak? Dia ni mi kokok, apa-apalah kan? Kalau ada anak sekolah kita jaga tu, cucu kita ambil sekolah, ha, bagilah dia kuih ke apa ke. Dia akan jaga cucu kita betul-betul. Dia ingat cucu kita yang mana, percayalah. Dia akan ingat anak kita yang mana. Sampai dia kata ah saya dah kumpulkan dah anak ni semua ada dah tu. Siap ni. Sebab apa? Orang yang jaga keselamatan ni pun di antara golongan yang dimuliakan Allah jaga pun orang pandang rendah. Betul tak? Ya. Ha, jangan main-main sebab mereka ni orang yang sentiasa menghitung pahala sabar. Sabar di pandang rendah, sabar di ejek, sabar dihina dan sebagainya. Subhanallah, Allahu akbar. Saya mohon maaf salah dan silap. Terima kasih kepada semua InsyaAllah mudah-mudahan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang berada di syurga Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin sekian kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah wal as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. ها Bayar ansuran Bayar ansuran selepas ke sebelum oh, sebelum buat korban tu bayar ansuran Maka boleh tak ada masalah lah Sampai masa kita buat korban Ada orang buat kutu korban kan Dia buat daripada sekarang Betul kan Sebab nak target nanti bila buat korban Cukup jadi dia macam kumpul duit dah tu. Dia simpan duit. Kalau simpan sendiri cukup 700 tak jadi korban. Jadi beli noza. Jadi nak buat macam tu sedang elok nanti waktu korban keluarkan duit. Maka tak ada masalah. Tapi kalau misal kata dia pinjam dulu lepas tu dia buat korban lepas tu bayar asuran sebelum tu. Orang tu bagi duit penuh kemudian dia beri. Boleh juga. Boleh. Korban tu sunat. Tak mampu tak payah tapi kalau mampu bukan dia tak mampu dia mampu untuk bayar hutang tapi dia tak kerti nak simpan duit. Pun boleh orang tu bagi dia pun beli bagi lepas tu dia bayar ansuran pada orang tu. Sebab orang bagi pinjam jadi penuh hak kita lah. Sama pasal umrah ada orang pergi umrah pinjaman. Betul tak? Ah ha, nak nak kumpul duit 7000 tak ada. Dia pinjam bayar ansuran. Dia dah pergi dulu umrahnya sah. InsyaAllah. subhanallah alhamdulillah. Sama. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cikgu Mizi, wakil daripada Audu Kuliah Negeri 9. Subhanallah.